was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Semalam pelakon dan penyanyi Bella Astilah mendedahkan tentang kelakuan Alif yang didakwa telah berlaku curang sebanyak 11 kali sepanjang berkahwin. Bella membuat pendedahan tersebut kepada pihak media dalam sebuah majlis berbuka puasa yang diadakan di Shah Alam pada petang Rabu. Difahamkan selebriti berasal dari Sabah itu turut ditemani ibu dan adik perempuannya iaitu Didi Astilah. Ketika Bella ditembual oleh pihak media kelibat ibunya Zarina telah mencuri perhatian warganet kerana wanita itu dilihat sayu dan tidak mampu menahan air mata mendengar pendedahan oleh anaknya. Menjengah ke ruangan komen, rata-rata warga maya meluahkan rasa sebak apabila melihat air mata ibu Bella yang kesedihan dan turut menzahirkan rasa simpati terhadap mereka. Dalam masa yang sama, mereka juga memuji sikap ibu Bella yang tidak pernah memburukkan menantunya di media sosial. Hati seorang ibu lagi sedih bila tengok anak dia dilayan begitu. Sanjung tinggi Mak Bella ni dari dulu lagi macam-macam kisah pasal menantu dia, tapi tak pernah dengar yang tak baik keluar dari mulut dia. Terdahulu Bella atau nama sebenarnya Dayang Arana Bella Awang Astilah mendakwa Alif telah berlaku curang. Lebih parah lagi, aktor yang berasal dari Singapura itu didakwa pernah menjalin hubungan cinta dengan adik iparnya sendiri, yaitu Erika Astilah. Bella sebelum ini mengaku menggunakan pelakon baru Muaz Zabir untuk membuat suaminya cemburu. Ia susulan tersebarnya foto dan perbualan mesra mereka di media sosial. Untuk rekod, Bella dan Alif mendirikan rumah tangga pada 9 September 2016 dan hasil perkahwinan mereka dikaruniakan 2 orang cahaya mata. Itu sahaja info hari ini. Sekian dan terima kasih.